tertarik dengan seorang ustaz ini. Dia kata, awak nak buat orang suka awak ke suka agama? Kadang, -kadang dia berdakwah, dia berpidato, dia tampil menawan. Okey, nawai itu macam mana? Nak suruh orang like ke? Nak suruh orang anggap dia, dah ini baguslah, subhanallah, memang orang pemuda beriman. Okey, itu ke matlamat ataupun nak agama tu? Nak raikan konten ke nak raikan agama? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke podcast Borak Tarbiah. Saya Anik Muhai sebagai hos anda. Dan untuk topik kali ini, kita akan berbicara, berbincang dan berkongsi mengenai tajuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teladan kita. Dan saya hari ini membawa satu panel yang saya sangat kagumi. Kita selalu nampak beliau. Saya tak perlu perkenalkan pun you guys dah tahu dah siapa beliau. Uh, saya bagi clue sikit boleh eh. Bunyi selalu kalau kat TV3 kan dia macam Ha. Siapa lagi kalau bukan saya mempersilakan Abang Fitri Yahya Terima kasih Aku salah Terus saya pun teruja lah pertama kali dalam ruang yang ini kan Allah, Allah Allah Saya dengar Abang Abang cakap rasa semacam aduh Saya teringin nak berpuiti seperti itu uh, Seperti itulah uh, Abang sihat ke? Alhamdulillah, okey. Nampak macam makin muda. <laughs> makin muda. Dia bukan makin menua, makin muda. Itulah, berbahagia meniti usia 42. Uy, <laughs> macam mana saya nak cakap macam tu? Eh? lah <laughs> Ini berapa? 24 kan? Uh, ya. Yeah. Uh, oh. Saya orang kata always 18 lah. Oh, terbalik lah. Eh? Ya. Uh, terbalik betul. <laughs> Dia makin muda lagi lah. <laughs> okay, insyaAllah uh -huh. bang. Kita akan berbicara mengenai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam teladan kita. Uh -huh. uh, topik ni saya sang, saya pilih sebab saya suka. Uh -huh. Dan kita uh, sebenarnya kena dengan tarikh untuk maulidul rasul betul hmm yang mana ramailah tipu kalau kata tarikh ta nabi kan hmm. jadi kita untuk jawab soalan dia eh kan? soalan yang pertama saya nak tanyalah mengenai uswatun hasanah hmm sebut tentang uswatun hasanah maksud dia teladan yang baikin kan? hmm. so apa yang membuatkan rasulullah ni jadi teladan yang sempurna di seluruh dunia sebab hmm. Uh, saya dibaca baca seratus orang yang influence dalam dunia ni, nombor hmm. satu nabi kita. Ya. Yeah. So sebenarnya rahsia? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Itulah bila tiap kali diundang untuk Borak santai ke apa tentang Rasulullah. Kan? Saya ni macam takut kan. Hmm. Sebab ta saya bagi saya lah, saya takut uh, kalau cerita, cerita tu, takut tak sampai gambaran yang setepatnya. Oh, sebab saya dah saya ni sebagai petugas yang wartawan semua dah buat pelbagai cerita tentang nabi kan mm. tapi setiap kali dah siap skrip apa mesti rasa macam tak cukup lagi untuk menggambarkan kesempurnaan nabi tu ah mm. uh, okay. jadi setiap kali saya jumpa saya kan uh, saya pergi kuliah besar ke maulid yang besar ke tok guru kampung-kampung ke surau kecil ke mm bila cerita tentang Nabi kan, dia mesti ada satu benda baru yang topik yang sama, uh, hal yang sama, tapi mesti ada persepsi ataupun uh, kupasan yang kita rasa bertambah cinta pada Nabi tu. Oh, barulah ilmu baru. Oh, ilmu baru. Masa, eh, kita pernah dengar, kita rasa kalau kita dengar pun benda yang sama, tapi tidak. Akan ada satu, uh, itulah yang mungkin Allah berikan kepada kita yang mendengar tentang Nabi ni ada satu rasa yang tak pernah jemur. Kalau kita minat sesapa pun kan, kita mesti salah ada tahap kebosanan dia. Betul. Tapi tahun habis ini, uh, dia macam, eh ada lagi, ada lagi. Walaupun dah ulang benda yang sama beratus kali dari zaman Fardu Ain sampai zaman kerja Jad Rasul, akan ada satu tarikan yang ada lagi lah. Uh, walaupun diulang siar ataupun pendahwanya tokoh ke ataupun orang biasa ke, macam cerita tu macam tak sabar nak tahu lagi. Uh, nampak tak walaupun hanya bercerita tapi saya percaya Allah kirimkan satu kelebihan saat kita bercerita tentang kesempurnaan Nabi ni. Masya-Allah. Wah, oh. wow. <laughs> saya rasa hmm. masih eh kalau kita nak cerita tentang Nabi kan telah hmm. dan sempurna tu kita hmm. setiap kali kalau kita kaji kita akan dapat ilmu baru. Ada ilmu baru? Ada ilmu, wow. ilmu baru. Jadi nak sempurna tu saya rasa macam kita bercerita rasa takkan sampai untuk menggambarkan kesempurnaan dia. Kita ini hmm. saya ada dengan ulama dari Maghribi kita cerita tentang sirah nabawiyah kan ha yeah. oh, di situ pun dah rasa macam oh kita rasa macam jahil sangatlah ada lagi ilmu yang mereka perlu jelaskan kepada masyarakat kemudian tentang syama'il muhammadiyah apresiasi sahabat kepada baginda bukti-bukti mm. kemujizatan yang ditulis dalam al-Quran uh, jadi luaslah kan Okay. sirahnya satu kemudian aplikasi sahabat kemudian fakta-fakta yang lain lagi apa pula pandangan orang bukan Islam kepada Nabi lagi mm -hmm. Oh dia sempurna lah. <laughs> Masya Allah okay. mm -hmm. saya ikut mm -hmm. satu ayat abang kata mm -hmm. Nabi ni kalau kita dengar cerita tentang Nabi tak bosan betul lah daripada mm -hmm. kecil yeah. bagi mm -hmm. kita cerita kita sirah kan sejarah mm -hmm. tu takkan pernah berubah mm -hmm. tapi bila kita dengar balik mm -hmm. seronok tu kita tak pernah bosan cuma bila kita tengok zaman sekarang kan ada TikTok kan kadang-kadang uh -huh. saya teruja Um, bila kita tengok uh, Macam filem-filem lama Filem-filem hmm. Yang cuba untuk dibuat tu kisah Nabi Tapi ada batasan lah kan hmm. Tak boleh gambarkan Portrait uh, hmm. Semua Tapi itu cerita-cerita Saya suka betul oh. Bila saya post di uh, IG ke Apa semua Orang memang suka Uh, bila sebut tentang Muhammad kelahiran ke walaupun yang kita pamerkan tu cumalah pelakon tambahan uh -huh. Muhammad telah lahir kadang ada teater semua pentoming kan ah. yang tu pun dah rasa meremang dah Aduh. kan kita tengok macam ada tangisan bayi yang lahir kan untuk gambarkan kelahiran Muhammad SAW kemudian orang kampung pun macam berteriak semua itu pun dah rasa macam wah sebab tu saya seronok <laughs> nak dengar ni kasihan sebab kan hmm. Abang Fitri selalu kalau berada di jejak Rasul hmm. so pergi ke tempat-tempat bersejarah kan hmm tempat tempat para abdiab. Dan hmm. boleh tak? Saya teringin nak dengar satu kisah Nabi hmm. yang menjadi inspirasi. Yang boleh lah banyak kan, tapi hmm. pilih satu yang saya nak dengar. Boleh kongsikan. Itulah terlalu banyak tapi saya tertarik dengan satu kisah di mana Nabi kita sebut tentang keabahan memang ada kaitan dengan Rasulullah betul tak? Betul. Ya, tapi kalau kita kita buat pecahan huruf uh, kita buat R S L Rasul. Okey. Boleh juga jadi ayat atau tulisan risalah. Oh. di rasul risalah tu ada dua sahabat yang bergabung dua benda yang tak dapat dipisahkan rasul risalah lebih kurang dia bunyi dia uh -huh. jadi kaabah kan kita memang lambang kecintaan daripada nabi kan pada Allah di situ memanglah orang pergi umrah semua pusatnya adalah pada kaabah tapi saya mendengar Daripada ceramah seorang guru kaabah juga menjadi saksi tempat nabi dicerca kan uh. di Mekah itu di di Kaabah ketika orang lagi masih sembah berhala. Ha, jadi kita tengok Kaabah itu lambang cinta untuk orang yang nak kan cerita tentang kese kesenangan, kegembiraan. Tapi Kaabah juga pernah menjadi saksi Nabi di Cece, di Hida, di Fitnah, di Baling, di Lontar, di Siksa lah maksudnya. Kaabah pernah menjadi saksi Nabi berdepan dengan ancaman. Mm -hmm. Sehingga kan pada setahun berapa hijrah saya tak pasti. Minta masa saya tak ingat. Uh, ketika orang Arab ni kan, dia kaya dengan kehebatan mereka ialah tentang syair. Okay. Orang Arab dahulu memang pukauan syair dia memang memikat. Lagu baru Arab cuba nyanyi sikit. Alamak. Lagu saya suka lagu tu. Uh, bang? ana ana bangsa bangsi apa tu? Oh, yeah. uh. Ana bangsa nafsi. <laughs> ana bangsa nafsi ya. Okay. Satu lagi yang min apa min Uh, mean? Err.. Uh, mean.. Saya lupa lah Tajuk dia sedap sangat lagu tu Duet Laki perempuan Yang.. Mean.. cuba nyanyi sikit Saya uh, lupa saya nak, Kalau check kat Phone boleh? I'll hear Okay Macam mana dia apa? Tak tahu Tapi.. <laughs> pernah dengar lah yeah. Ya Lagu tu Okay Okay, okay baik Um, lagu Arab ke kan? Tak kisahlah lagu lama ke, moden ke. Dia punya ayat tu, Ya Allah, cair saya. Saya ni kan suka bahasa yang putih. Bila tengok terjemahan pun, biar betul kan? Saya pernah cerita lah tentang kawan Arab. Okay, uh, saya suka lagu ni. Dia kata, wow, dahsyatnya dalam belahan cinta tu ada cinta lagi. Cinta tak dapat dirasa, betul tak? Betul. Namun, bergetar dalam jiwa. Wow. Itu <laughs> daripada puisi atau syair Arab. Okay. Cinta ni memang memukau, apatah lagi lah lagu Arab yang baru uh, Ni nyanyi sikit lagu Arab yang awak suka uh, Ana? Ana bensalafsir the... Oh dia punya pujukan ayat tu hebat so, Arab betul? dengan syair ni memang tak dapat dipisahkan oh. Terutama syair lama tu Dia punya majis tu, subhanallah Kelebihan yang Allah berikan untuk bangsa Arab dalam bersyair Tiba-tiba pula, datang satu benda yang baru untuk mereka, yakni Quran okay dan bila mereka dengar macam sampai ada yang tersujud sama dengan nabi di Kaabah sebab terlalu terpukau dengan keindahan Masih. tapi bila mereka berbincang itu kata itu bukan syair itu kalam Allah yang di Quran maka mengamuklah macam mereka yang menyokong kepada ajaran sesat ni kan hmm. yang syirik semua yang kufar semua tu yang memuja berhala katanya Quran dia orang macam terancam hmm. sebabnya yang terhebat adalah mereka sendiri pengarang syair yang uh, ahli-ahli sihir oh. <laughs> segitu so, kan tiba-tiba Nabi Muhammad Muhammad syair Hmm, mesti penipu, ni mesti uh, adalah satu rekaan saja. Sedangkan sebab ramai terbukau, tiba-tiba orang yang kufar yang dengar terasa nak tersujud di depan Kaabah sebegitu. Hmm. Tapi rupanya adalah ayat Quran Quran ni telah mengatasi segenap syair yang memukau Bahasa-bahasa dia sangat ada satu kalimah yang tak perlu didengar oleh orang ketika itu okay. Sebab itu Muhammad dituduh gila Yang macam merepek, merapu, meraban lah daripada pandangan kufar kan Jadi sebab itulah Nabi uh, Muhammad ni berdepan dengan ancaman Sehingga kan selepas tahun demi tahun uh, berlalu ada yang dipulaukan yang mengikut Nabi ini dipulaukan uh, diberi pelbagai tekanan ekonomi sampai mati uh, sebab kerana mengikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke mereka ada yang terpaksa makan bangkai binatang semut demi survival tapi tak boleh bertahan mati akidah mereka ialah kematian wow oh, hmm. MasyaAllah. masya-Allah oh, saya dengar cerita tu teringatlah Kalaulah kita bandingkan pengorbanan kita untuk menjaga Islam sekarang Berbanding Betul lah rasa macam Tak layak lah bang Tak layak Allahuakbar Nantilah seronok pasal Nabi ni Kadang rasa kita ada satu sudut ni Dekat hati kita ni kita merindukan Bagai tayar di jiwa So nak kata rindu Nabi tu Saya ada baru-baru ni tahun lepas lah saya pergi Tak adalah baru kan Tahun lepas lah sebab dia setahun sekali buat Ada satu majlis selawat kan Bayangkan bang Masuk je ulama atas tu Beri tausiah namanya menangis tak henti sampai habis program saya. Saksi saya adalah kawan saya hmm, kan. So memang hmm. saya tak tahu kenapa sebab saya jarang hmm, pergi. Hmm. Tapi bila saya pergi tu saya tak tahu kenapa saya menangis. Hmm. Nah, tapi mungkin sebab hati terlalu lembut Mengenai kisah Nabi kau. Sebab saya pun kalau kita pergi umrah kan a uh, itulah dia dapat Ziarahi makam baginda. Hmm um, itulah kita rasa macam kita sebagai manusia punya dosa rasa bersalah. Yeah. Kemudian nak tinggalkan ke tempat tu pun rasa macam sedih. Sebab tu uh, ketika kali ketiga saya pergi umrah saya dapat satu saya teringin nak buat lagu tentang rasul kan jarang dapat buat itu yang terhasil lagu kasih padamu Hafiz Amidun oh buat lagu nah, ya. liriknya jadi saya, saya saya nak juga satu lagu yang saya tujukan khas untuk Rasulullah masyaallah nyanyi <laughs> sikit boleh tu dah serta-serta mewakili adik <laughs> nanti kita bincang belakang ah. Okay baik uh, terima kasih abang hmm. kejap lagi kita sambung okay. dan untuk makluman kalian semua tuan-tuan para pendengar penonton podcast Paratabia podcast ini khas dibawakan khas oleh Yasin Izi Prihatin dengan kerjasama Tarbiyah Sentap yang hmm. ini sebuah pertumbuhan yang committed untuk membantu sahabat aslam di seluruh pelusuk dunia yang mana mereka membekalkan barangan basah hmm. untuk golongan asnaf, fakir miskin, anak yatim, hmm. golongan warga emas, OKU dan mangsa bencana. Hmm. Sumbanglah seikhlas yang mungkin, tak kisah RM5 ke RM10, RM20, tak ada had minimum. Dan insya Allah sumbangan kalian kita akan dapat bantu menjayakan misi, membantu mereka. insya Allah. So, podcast ini dibawakan hasil oleh Yayasan Nisi bang. Hmm. Ha, itu yang seronoknya bila kita hmm. dapat satu peluang untuk uh, membuat ataupun create satu jalan dakwah uh, disokong oleh pelbagai uh, apa jalan lah insyaAllah insya, Allah. insya Allah. Okay, kita sambung uh, dalam sirah Nabi SAW uh, kehidupan Nabi sebagai contoh hmm. kan uh, kita sebagai manusia hmm. macam mana cara aku uh, mungkin apa boleh bagilah macam untuk diri kita ke keluarga hmm. masyarakat uh, untuk kita jadikan kehidupan nabi ni contoh dalam kehidupan seharian kita itulah uh, saya suka membaca macam apa menu kegemaran Rasulullah Minu. kemudian sihat cara Rasulullah kan mm -hmm. sampaikan kalau kita buatlah dia apa cerita tu terlalu panjang dan saya suka melihat uh, Rasulullah ni dia seorang nabi manusia yang teragung. tetapi masih lagi ada proses uh, maksudnya dia berperingkat sengoh kita kita rasa kita ni mungkin dosa tiba-tiba kita nak berhijrah kan dia terus nak jadi uh, hmm. orang alim. Okay. Bila kita jadi alim, kita rasa macam kadang dia jadi alim tapi dia makin kasar pula. Dia jadi alim, dia akan mula melihat orang lain sebagai banyak dosa, yang ni terlalu haram, dia suci tak layak untuk bergaul. Sedangkan Nabi dia ada proses, dia beradaptasi dengan pelbagai kesukaran. Eh? Uh, bayangkan seorang anak yang lahir tanpa bapa di sisi kan. Kemudian ibu meninggal tak lama selepas itu. Okay. Tapi bila dia dapat uh, hidayah pula, Maksudnya bukan hidayah, maksudnya bila dia dapat uh, wahyu, uh, ditentang oleh orang yang dia sayang, orang yang ada pertalian darah. Padahal kita nak masuk syurga kan, dia memang penghulu syurga, tetapi tak dapat memimpin orang yang disayangi. bapa saudara ke, kemudian orang terdekat ke, jadi kalau seorang Nabi, pasti dia nak ada angkatan tu tak? Kalau kita ni seorang yang baik, kita nak aku punya keluarga semua, Bani semua, adalah Bani yang ke Tapi tidak begitu. Allah tak takdirkan begitu. Sedangkan hmm. orang yang rapat dengan Rasulullah pun, ada yang tak dapat terima Islam. Hmm. Dia berpengalaman ancaman. Kemudian proses yang paling tinggi, saya lihat uh, bila terima wahyu, ketakutan ada isteri yang membimbing. Hmm. Jadi, walaupun seorang Rasul tapi tetap ada sisi rumah tangga Rasulullah macam mana. Walaupun dia seorang yang sempurna, tetapi ada ujian. Hmm. Pernah lalu fasa penceraian, kematian anak, kehilangan penyokong. So, saya yang kufarlah. Ha, kemudian, jadi seorang rasul patutnya sempurna lah, senang hidup dia. Dibentangkan dengan kapet merah, jadi hidup tenang. Dia boleh jadi seorang uh, raja yang silapanggung, hmm. order menu apa yang nak. Hmm. Tapi memilih untuk berlapar dengan puasa. Okay. Nak hidup senang dah jamin syurga. So, tak payah solat lah. Tapi dia memilih untuk istighfar sebanyak-banyaknya. Hiburannya ialah solat. Jadi, dah dapat yang terbaik dah dijamin. Tetapi masih lagi berjuang. Mendandakan dia kebersamaan dengan orang bawah tu sangat tinggi. Allah. Ha, jadi seorang rasul kan kenapa kena ikat perut kan untuk berlapang? Okay, kemudian pembela yang hebatlah saya tengok. Bila mana ada orang yang diaibkan, Rasulullah datang okay, bagi laluan sebegitu-sebegitu. Isu tentang orang solat, kemudian ada yang uh, buang angin. Jadi itu adalah ditertawakan menyebabkan rasa malu dan aib. Tapi ada solusi yang Rasulullah berikan. Jadi saya ingat saya cukup benci orang yang menyulitkan keadaan. Kata nak isi borang ke? Hmm, <laughs> Apakah nah. yang mesti kan? Complicated dia susah nak. Tapi Rasulullah dia memang pemudah cara. Wow. Seorang yang teragung, terhebat, tertinggi Tetapi adalah pemberi solusi yang paling mendamaikan jiwa wow. <laughs> uh, Faham tak? Oh, dia punya tahap tu Jadi saya menyeru kita semua supaya menjadi pemudah cara orang Kalau traffic jam, apa solusi kita? Kalau ada kereta yang rosak, macam mana? Ya, yeah, saya setuju uh, okay. <laughs> Kalau kita ni beraturkan, apa macam mana? Uh, macam jalan rosak, traffic light ke apa ke, sama ada kita ni lagi menambah kebencian ke. Kalau hmm. tengok zaman sekarang kan zaman sosial kan. Jadi ada isu kita lagi menambah api. Lagi kita tunggal langgan kayak tu supaya orang beri perhatian untuk tarik views. Hmm. Rasulullah dalam apa je situasi adalah pendamai, pemberi solusi dan nak tukarkan tu daripada kebencian menjadi cinta tu lah Rasulullah. Hmm. Terima kasih bang. Saya dapat satu um, Uh, orang kata apa ha, Pesan Di mana hmm. Kita Kalau bandingkan Macam saya cakap tadi lah Kalau bandingkan diri kita hmm. Dengan diri Nabi SAW hmm. Memang jauh sangat Itulah kita memang Kita semua ada Keguan nak lepas diri dulu Jangan. Kita tengok ada bencana ke Traffic light yang bermasalah ke, hmm. traffic jam ke kalau boleh kita mesti ada keinginan jugalah kan untuk jadi orang yang pertama yang dapat VIP, hmm. kapet okay. merah semua untuk memudahkan keadaan. tapi Rasulullah memilih untuk jadi benteng-benteng penyelamat kepada orang yang miskin ni hmm. yang termasuklah uh, yang saya ingat daripada ceramah ustaz zaman sekolah lagi hmm. kalau pun ada kematian itu melibatkan bukan Islam tetap ada penghormatan yang diberikan. Uh, kalau kita jadi seorang yang dah jahat kita boleh hina kan Betul. sebab kita boleh sebut je memang alindra ke apa semua tapi Rasulullah tidak memilih sebegitu masih ada perumatan walaupun jenazah tu mayat tu bukan Islam. Masalah. Masalah. Hmm. Bagaimana kita rasa macam nak nak mencontohi sifat nabi tu bang. Kalau ikutkan sedik, amanah tabligh fatanah empat hmm. komponen utama sifat nabi ni. Agak-agak hmm. kalau ikutkan manusia hmm. ada tak sebegitu? Uh, memang kalau kita nak capai tahap tu susah tapi saya masih ingat uh, pesan Nabi kalah walaupun hanya sepotong. Ya, maksudnya kalau kita semua orang ada kelebihan dia. Macam saya contohnya saya contohnya saya nak bangun malam payah nak Quran hari-hari mungkin payah tapi nak solat malam atau ngantuk ataupun kita tak mampu buat semua kan tapi kena ada satu kerana kita kering terkuat contohnya saya okey saya akan kuatkan bab sedekah untuk menampung kekurangan tak bangun malam tak mengaji tak solat sunat tu macam awak orang muda kuatkan jadi, boleh memilih pergi keluar 40 hari ke, dah berkahwin belum? Uh, <laughs> masih, masih uh, belum. Uh, maksudnya, uh, diberikan kelebihan masa, jadi orang muda tidur kau apa biasa? Oh lewat jugalah. Lewat kan? Jadi, kita nak bangun malam kadang terlajak kan pasal semua. Okay, betul. tak kuat bab tu. Nak ber, bersakat, berinfak besar-besar, eh baru kerja kan, tak ada tabungan yang kuat. Jadi, pilih mana yang kita paling kuat kalau kita nak ikut kepada ciri yang Rasulullah berikan tu, saya bimbang takut nanti kita buat semua, tergelinci semua. Faham. Kita pilih satu benda kuat. Kita rasa kita ni tablet kot sebab rajin bercerita, rajin bersembang kan. Sekarang dia pendiam. Uh, mungkin introvert aku nak bercerita, nak tulis pun malas, nak bercerita jumpa orang pun malu-malu. Jadi dia rasa, hmm, yang mana ya? Aku pilih itu jadi amanah lah. Kalau aku berniaga, aku pastikan semua amanah majikan aku disebutkan dengan baik. Okay. Aku takkan curi walau satu sen pun. Ah. Okay. <laughs> Bermaksud praktikal untuk diamalkan semua orang. Tak kisah awak ni introvert ke extrovert ke. Masih ada ruang untuk kita mengikut garis panduan KPI diberikan oleh Bakinda. Masya Allah. Hmm. Nabi SAW. Hmm. Okay, okay. jadi uh, kalau kita nak kejar empat ni sebenarnya hmm. amat mustahil kan ya, yeah, betul. mustahil tapi uh, tak semestinya kita perlu mengikuti semua sebab hmm. takutnya dia kejar tak dapat dia kena okay. berceceran betul so let's say lah kalau saya ni kuat bab sedekah contoh-contoh lah saya suka bersedekah okay. so fokus mm -hmm. ke situ, mm -hmm. dekat situ tambahkan mm dekat situ hmm. oh. kita boleh buat link juga uh, contohlah contoh lah ni bagi saya contoh mm -hmm. saya kuat sedekah sedekah tu kita buat untuk semua Kemudian Kita banyak beri Bantuan Kita kata Aku ni tak mampu Untuk solat malam Jadi kawan-kawan Kita ada housemate ke Sedalamara ke Dia ni solat malam Tapi mungkin Bab setiga dikurang. So kita permudahkan dia Untuk solat malam Kita bagi dia bilik Sejarah baru ke Haruman baru ke Supaya dia lebih Lebih cinta Kepada bangun malam dia Dia ni ahli Quran kan Tapi Quran dia dia buruk Kemudian Tuan-tuan Tafiz ni Semua fasiliti tak okey. Kita rasa Aku ni Quran pun Jarang-jarang Jadi aku akan permudahkan Dia lebih dalam Quran lagi. Hmm. Uh, so oh, selagi kita tak mampu buat kita jadi uh, cahaya untuk bapa tu. Buka uh, jalan lah. Uh, kita tengok Mas Tafiz ni anak-anak dia kesian miskin jalan kaki. Aku nekat aku akan dengan influence yang aku ada ni aku akan kumpul dana untuk van ni bawa pelajar Tafiz yang jalan kaki 5 km ni hujan panas ke kita bagi van untuk hantar mereka ulang alik uh, pergi ke masjid ke apa semua mm -mm. pemudah cara dan sebenarnya hmm. itulah sifat uh, kita yang mencintai sifat hari kan mm -hmm. insyaallah just yeah. kelas kat situ sebut tentang dakwah pula bang hmm. kan kita tahu memang susah nak berdakwah lagi-lagi kat sosial media hmm. kalau kita berdakwah hmm. contohlah kalau saya contoh hmm. saya buat cover dakwah yeah. akan ada orang kecam je contohnya uh, ini ke cover dakwah kan <laughs> ataupun senang cerita <laughs> kalau kita nak tunjuk kebaikan kita di sosial media hmm. sebenarnya orang akan kecam tak tahu kenapa hmm kecam ni akan berlaku <laughs> depan empat jam saya tengok kan um, baiklah Nabi Muhammad pun ada pembenci dia mm -hmm. sedangkan so, baginda adalah kita punya kesayangan kecintaan utama kan dibenci tengok artis yang paling popular ke Malaysia ke di luar negara pun tetap ada haters dia kebencian jadi hidup kita bukan untuk menghadap kebencian tu tapi untuk kita bergerak di atas landasan tu buat baik tu dan anggaplah yang buat benci ni umpama kuman-kuman yang perlu ada dalam badan oh, kita dalam badan uh, perlu ada juga kuman-kuman bakteria Bateria yang baik ada kan? Betul betul. Uh, yang yang jahat pun perlu ada. Uh, jadi kita kena adaptasi, kena hidup dengan tu. Dia macam kolesterol uh, baik, kolesterol jahat uh, lah. Uh, okay, kita kolesterol ni ada high density, low density. Betul lah. Ada fungsi dia kan. Betul. Uh, dalam tubuh kita, seorang yang hebat sekalipun dalam badan dia tetap akan ada uh, najis. Oh, uh, sebagai itu memang kitaran betul. yang perlu kita lalui. Ada hari kita mungkin kembung perut, ada hari kita mungkin rasa six pack ke apa semua kan. Perut kita ini adalah Uh, sarang kepada semuanya yeah. sarang untuk jadi sihat pun bermula di perut apa yang kita makan jaga makan perut sihat kita okey yeah. kita culas makan perut kembung buncit semua pun tak okey tetapi perut ni sentiasa <laughs> uh, fleksibel oh, kalau kita jaga makan kita puasa yeah. dia akan improve oh, okay. uh, okay. maksud kita memang kena hidup dengan tu umpama hidup dengan covid-19 lah yeah. uh, kena hidup dengan dia walaupun dia jahat tapi dia adalah penyebab kita Antibody lebih kuat <laughs> So cerita <citalah bakteri laughs> lah Ah Okay <laughs> macam tu ah. Okay baik Terima kasih bang. Dulu hmm. tak macam sekarang yeah. Kalau kita perasan kan uh, Kita senang je nak berdakwah Dulu nak berdakwah Kalau Nabi kan Pergi hmm. satu tempat Satu tempat hmm. Macam ke Taif tu Dalam berkurang 96km hmm. Tak salah hmm. saya Dan Kalau sekarang Kita nak influence ada Sekalipun dengan kebaikan hmm. Post je lah Dekat digital kan hmm. So apa pesanan <coughs> abang Untuk mereka yang nak berdakwah Di sosial media Khususnya Di luar sana Itulah sebab tertarik dengan seorang ustaz ini dia kata awak nak buat orang suka awak ke suka agama wah ah okey tanya balik kadang dia berdakwah dia berpidato dia tampil menawan okey nawai tu macam mana nak suruh orang like ke nak suruh orang anggap dia dak ini baguslah subhanallah memang orang pemuda beriman okey itu ke pertama ataupun nak agama tu nak raikan konten ke nak raikan agama Ah, uh, okay, semua orang dia nak raikan konten pun dia, tapi nak raikan dia pun dia. Hmm. Orang dia ni, wah inilah model baru, subhanallah, inilah dia bakal pelapis semua. Okay. Tanya balik, nak raikan konten ke, nak raikan uh, agama tu? Uh, semua orang dia nak raikan konten dia, lepas tu siap, uh, ada, lah kita memang akan ada ujian dia, bila dia pin ke dia FYP ke dia punya video hmm. tu dengan muzik-muzik TikTok lagi kan okey oh, yeah. uh, dia nak raikan siapa sebenarnya dan kalau dia tu seorang yang berminat dengan dakwah kan dia nak raikan siapa dia nak highlight kenapa uh, itu yang memang mencabar sekali hmm. tapi kalau lihat kembali kalau tengok macam dakwah nabi-nabi kan nabi nuh alaihi salam dia punya dakwah panjang kan usia pun panjang hmm. tapi hmm. yang ikut dia boleh dikira dengan jari Betul. bermaksud matlamat kita bukalah jumlah itu tetapi amanah yang kita sempurnakan. Wah, hmm. Terasa tak dia di jiwa eh? sebab saya pun buat cover dakwah ni. Uh, okay, jadi uh, kalau kita nak ikut jumlah yang ikut kan, uh, susah kadang-kadang kita dah bagi dakwah terbaik tapi tak ada orang pun yang jadi kita islamkan. Hmm. Tetapi Allah nak kira yang mana agak-agak sama ada usaha kita ke ataupun hasil. Usaha. Kita manusia tak layak langsung tu berhasil. Hmm. Saya tengok orang yang pandai masak sekalipun tetapi ada hari dia tak jadi masakan ini, dia buang. Tapi yang paling bahaya dalam hidup ini ialah hilang sentuhan. Kita boleh hilang, kita boleh seorang yang kita yang hebat sekalipun boleh hilang pengaruh, betul? Okay. Hilang populariti, ya, hilang rasa hormat orang, betul. ya, hilang sentuhan. Dulu dia buat apa-apa, masak kutiau ke jadi sekarang ni Kenapa? Tak sedap. Dulu dia nyanyi, pegang mic orang macam pengsan-pengsan. Mm. Bertepuk tangan kan? Tapi sekarang dia lalu orang buat tak tahu je. Mm. Dah hilang magic ataupun magis dia. Mm. Benda tu adalah juga satu pinjaman sebenarnya. Dulu dia buat ha, tulisan ke content ke dia, dia edit semua. jadian. Mm. Sekarang macam hambar je. Dulu dia seorang pemain bola yang hebat ke gol. Macam lipas kudung dia boleh score gol. Mm. Sekarang hambar penua, di oleh faktor penuaan, faktor orang minat orang lain, faktor orang dah jemu. Jadi uh, sentuhan ni jangan percayalah kita ni ada sentuhan. Saya mahukan sentuhan aneh uh, untuk hasilkan lagu ini kadang, kadang tak jadi. Yeah, Sebab yeah. dia mesti ada satu magic moment. Ketika kita di puncak masa itulah kita nak berkarya. Uh, magic okay. tu boleh beli magic tu. Uh, satu rezeki juga. Rezeki juga kan? uh, Allah. Tapi Allah. macam Rasulullah kan. Mereka iman mereka. Uh, masa saya. Iman para rasul. Uh -huh. Dia memuncak. Memuncak. Memuncak kita. turun naik. Kita kadang-kadang segebu apam. Kadang-kadang senipis kulit bawang. Oh, <laughs> Kena kulit itu. <laughs> Jadi itulah dia. Uh, saya tak... Kadang-kadang kita memang sedihlah kita buat program yang hebat-hebat, komentari semua konten hmm. bagus kan. Untuk dakwah tapi sendu je kan respon dia. Yeah. Uh, tapi itu mungkin ujian Allah kerana Allah. Berbalik pada saya punya premis utama tadi, nak raikan agama ke nak raikan konten dan pembikin konten tu? Wah. Uh, <laughs> nak raikan yang mana satu hmm. eh? Ah, uh, tu. Nak hmm. raikan agama ke atau raikan konten? Tanya hmm. pada diri kita lah. Okey. Hmm. Masya-Allah. Okey, bang. Cuba berceritakan macam mana ah hmm. uh, Nabi SAW layan isteri dengan anak-anak baginda. Sebab bagi saya, uh, ilmu parenting ni <coughs> mesti ramai yang mengikuti cara Nabi. Of course. <coughs> Dan macam mana kita boleh ambil itibar daripada dia? Okay, saya tak dapat beri perincian yang mendalam. <coughs> Jadi saya masih teringatlah macam kisah. Uh, saya lihat uh, bila isteri meninggal, Rasulullah dilanda rindu yang amat dahsyat. kan Bersama dengan Khadijah dalam tempoh yang agak, lah, agak panjang, tempoh yang <coughs> panjang segitu. Jadi bagaimana seorang wanita yang usianya sebegitu boleh membawa makanan sampai ke gua ya, kan? Uh, jadi sanggup berpisah dengan isteri tercinta demi dakwah kan? Hmm. Ada keterpanggilan untuk menuju ke Gua Hira hmm. ya. Sedangkan isteri itu yang disayangi seorang di satu, Rasulullah tak ambil kesempatan pun kepada isteri walaupun isteri adalah seorang hartawan yang terhebat ketika itu. Kalau boleh dia boleh jadi biar awak hidup je, relax kan. Tapi tetap <laughs> berjuang, tetap mengembala, tak ambil kesempatan pada isteri yang kaya. Oh. Ha, wow. kadang isteri ni bila suami isteri ni berniaga kan suami mungkin nak relax kejap kan ah, <laughs> ada yang lepak kedai kopi ke ditunggang <laughs> pula bisnes isteri dia ha, <laughs> uh, tapi seluruh Siti Khadijah nama yang hebat Betul. peniaga yang ulung yang perempuan yang intelektual dalam bab bisnes tapi tak diambil kesempatan oleh Rasulullah wow. ha, uh, masih ada perniagaan dia kan dia punya perusahaan dia Uh, jadi lepas itu, ketika dia dan Aisyah bergurau senda macam mana, uh, saya perhatikan ada juga kisah rajuk mereka dalam rumah tangga Rasulullah kan, buat manusia biasa. Lepas itu tentang anak pula, saya tak dapat imbas tentang cara Rasulullah melayani anak yang kecil. Cuma saya tertarik dengan kisah bila mana meninggalnya salah seorang puteri Rasulullah, mm -hmm. Ruqayah. Uh, jadi adindanya Fatimah menangis jadi kembali dari Perang Badar, ziarah pusara anak dendanya, anak denda baginda. Tetapi uh, ada sahabat yang tegur macam, eh, kan Rasulullah tak boleh menangis, kenapa kau menangis bila ni? Hmm. Rasulullah kata, yang lahir dari air mata dan hati adalah dari rahmat Allah. Yang lahir daripada syaitan adalah tangan-tangan yang mungkin koyakkan baju, oh, meratap oh, tu. Itu syaitan yang berbisik untuk meroyan lah. Tapi air mata ikhlas kerana kecintaan itu tak dapat dihalang itu hadiah dari Allah. Wah. Wow. Uh, kerana itu air mata diciptakan untuk mengalirkan rindu pada yang telah pergi. Hmm. Okay, saya dapat ilmu baru Ah, ha, dekat sini. Itulah air mata tu yang hmm. apa, kita sebagai satu simbolik. Hmm. Dan sebenarnya bila kita menangis, kita penat. Allah suruh kita rehat. InsyaAllah. <laughs> Terima kasih, bang. Uh, sebut tentang uh, tips yang Mak bagi tadi kan. Hmm. Mengikuti Nabi SAW. Hmm. Nabi tak ambil kesempatan atas isteri hmm. baginda. Hmm. Kemudian uh, Cara gurauan Nabi dengan Aisyah pun Kita boleh ambil sebagai satu teladan mm -hmm. Dan mm -hmm. uh, Waktu Nabi Berada di Gua Herak mm -hmm. Yang isteri Nabi hantar makanan mm -hmm. Wujud lagi tak sebenarnya Pasangan macam tu? Sebenarnya saya nak tanya uh, Arif dah pernah naik Gua Herak? Belum Belum uh, Jadi saya Saya naik Bengah tinggi jauh. Hmm, susah berbatu batu semua kan. Itu pun mesti rasa dah dimodenkan kot sikit kan. Berbanding zaman dulu mungkin lebih banyak batuan dia. Hmm. Hmm. sekarang ni kan tu dia sebab ramai orang yang tengok terlalu tak dengan media sosial. Tengok sweet couple lah, perfect couple sedangkan itu hanyalah sisi apa yang mereka nak bagi. Okey, mungkin kisah mereka bergaduh tadi ramai semua tak ditunjukkan. Jadi saya rasa dalam bab perkahwinan tidak ada yang sempurna hmm. maksud saya, yang ada hanyalah dua manusia yang kekurangan bercantum untuk mendamaikan jiwa daripada kekurangan mereka ada tu <laughs> dia kata oh ni perfect couple saya, rasa, saya kalau dengar pun saya rasa macam, eh, yeah, dia, macam fake ni yeah, right? uh, sedangkan kita ni ada proses okay, ada momen dia kita akan rasa uh, we are the happiest uh, couple kan ada momen dia akan diuji Hmm. Mungkin orang yang cemburu, orang yang hantar sihir, orang yang angin. Kemudian dia uji berat dengan anak yang kita rasa kita ni perfect kan pun. Tapi kenapa anak kita ni tak ikut kita punya perfect ni? Uh -huh. Dia uji pula macam tu. Dah dapat perfect family kan. Tiba-tiba menantu pula macam. Ada ni. Ah, uh, ya? dia tak akan ada yang konsisten cantik macam tu je. Saya dah kenal, saya bukanlah mengkaji kaya baik orang. Tapi bila saya dengar cerita, oh dia ni usaha-usaha yang hebat tetapi ada ujian dia. Ah, dia ni anak macam ni. Hmm. perniagaan dia macam ni kebencian orang macam ni uh, jadi bisnes mereka macam ni uh, Kita kadang, kadang cinta okey tapi sumber cinta seperti rezeki berniaga tu diuji hmm. uh, jadi tujuan ujian tu untuk teguhkan sebenarnya tujuan ujian untuk meneguhkan hubungan itulah hubungan kan betul hmm. lah kalau tak ada ujian macam manalah kita nak baik semula Saya kan? tengok yang bagi-bagi ni dia banyak bertengkar bila bertengkar ni Oh ada Dia punya Timbal balik Emo baru oh. Baru dia lebih faham Sebab kalau kita asyik uh, Macam Memanglah perkahwinan ni Kitab terbaru hidup berdua mm -hmm. uh, Terbit fajar Tenggelam senja <tiba> wow. Siang Tersenyum Malam ketawa Tumit pengantin tu umpama lembut ditilam. Bantal terguling pun akan dengar debaran cinta. Oh, <laughs> saya dah terawak-awak mana satu ni. <laughs> uh, <laughs> tapi wow. bukan senang okay. nak maintain momen malam pertama tu sampailah malam yang terakhir sebagai suami isteri. Betul. Uh, sebab kan ada ujian dulu, pegang tangan, rasa kelembutan, kemulusan. Mm -hmm. Kini apa tukar? Semuanya ada hanyalah kedutan. Mm kedutan, sakit-sakit yang dulu ada haruman cinta bau lavender sekarang yang ada hanya bau minyak angin, bau ubat-ubat ya. Jadi <tukar> bertukar. Mampu tak bertahan dengan bau ubat, bau sendawa semua tu disebabkan usia yang dia berubah. Kalau tak ada cinta takkan akan bertahan. Kalau cinta itu tak dipaut dengan yang teratas kan, bimbang jadi yang terburuklah. Sebab kita hanya bertahan dengan uh, cinta kosmetik, bukan hmm. yang betul-betul kenal orang tu. Hmm. Saya, saya risau bang. Kau sebut pasal apa hubungan perkahwinan <laughs> ni kan. Macam mana nak pilih ni kan? Allah. tak apa dia dia kan ada masa dia kan sampai kun fire kun. Kun kun betul InsyaAllah ah, insya-Allah. Okey. Okay. okay. Hmm. Jangan ke mana-mana. Kita pasti kita akan drill lagi Abang Fitri mengenai kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan uh, kembali selepas ni insya-Allah. Podcast ini dibawakan khas oleh Yayasan Izi Prihatin dengan kerjasama Tarbiah Sentap. Saya nak ajak anda semua untuk bersama-sama berkongsi rezeki dan menuai hasil sedekah kita di akhirat nanti melalui kempen Tajaan Barangan Basah bersama Yayasan Izi Prihatin. Besar pahala bila kita bersedekah lebih-lebih lagi memberi makan kepada anak yatim. Barang siapa memudahkan kesukaran seseorang, maka Allah akan memudahkan baginya di dunia dan di akhirat. Sedekahlah seberapa berapa yang kita mampu RM10 ke RM20 RM50 ke terpulang yang penting dengan sedekah kita kita harapkan rezeki kita diberkati dan rasa cukup dengan keberkatan kita berkongsi rezeki anda boleh bank in ke nombor rekawan tertera atau klik link di bawah Kembali lagi kita dalam rancangan podcast Borak Tarbiah bersama saya Adi Muhaiz sebagai host anda dan kita bawakan Abang Petri Yahya sebagai panel kita untuk tajuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam teladan kita. Sebut tentang Nabi ni. Saya sebenarnya tak boleh tau. kalau sebut pasal Nabi ni dia rasa hiba tu hmm. ha, automatik air mata kita mengalir. Saya hiba dan rasa macam malu pun ada. Malu sebesar. Malu kan. Eh. Saya rasa macam Itulah dia macam uh, banyak benda yang kita tak sempurnakan lagi lah sebagai seorang khalifah manusia kan. Hmm, masa, rasa malu tu saya perlu ada pada semua orang sebab uh, itulah memang jauh betul lah rasa jauh. InsyaAllah. Hmm. Okay. Okay, kalau ikutkan tentang kita sebagai nak jadi manusia yang mengikuti Nabi, hmm. macam mana kita nak terapkan generasi sekarang? Nak jadikan Nabi ni sebagai... Ialah uswatun hasanah hmm. dan kita sendiri tahu kalau kita nama idola kan tidak ada lain melainkan orang kata idola kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi mm. sekarang ni macam mana? Kalau kita tanya anak muda sekalipun kan nama sahabat pun mm. dia, dia mm. pun tak tahu. Mm. Nama nabi-nabi kita pun kadang dia lost kan. Mm. Ah so mm. dia pun tahu sekarang ni K-pop. Ah oh, set-set itulah. Saya pun sebenarnya tahu sikit je lah tapi mm. tak boleh nak anak kita semua kan. So apa yang mungkin uh, abang boleh kongsikan? Nak terapkan sebab kita hidup di zaman konten kan. Zaman media sosial. Itulah, um, bila orang tu diuji Allah dengan kelebihan ada influence, kalau dia seorang Muslim kan, dia mesti ada juga tanggungjawab untuk ceritakan tentang keindahan agama. Walaupun dia bukan bidang agama. Kalau masak, masaklah dia punya ruang tu. Kalau dia hmm. seorang pelawak ke, uh, pandai-pandailah dia untuk menceritakan dia. Seorang betul. Seorang dia penyanyi ke, pembikin dokumentari ke, ahli sukan ke. Mesti juga bercerita. Kalau tidak dalam kelompok yang besar, dia macam takut salah ke apa. Dalam kelompok yang kecil. Hmm. Sekalipun dia tak mampu untuk cerita, dia takut salah semua. Dia kalau ada kelebihan kewangan, dia menaja orang yang ingin membuat konten seperti itu. Tak mampu taja buku, taja mungkin ada rezeki lebih, taja phone ke, taja apa saja. Supaya dia juga menjadi penyumbang kepada kesampaian maklumat tu. Saya ingat kan, uh, dulu kita macam susah nak hafal lagu bulan Islam ke nah. haji ke tapi raihan mampu untuk bantu kita pada niat puasa mm -hmm. nama <laughs> tentang Nabi. haji nama Nabi dia membantu oh, saya rasa ramai yang kreatif, ramai macam mana untuk kita bangkitkan elemen seperti itu mm. kadang-kadang kita tengok kita rasa perlu ada satu refleksi diri tengok dia kita punya content kan hanya untuk berjoget je macam mana satu hari tu kita juga terlibat sama. Kadang-kadang ketika sambutan tertentu, kita hanya diam je tak berapa. Cubalah uh, kita kreatifkan. Sebab so, saya percaya adanya kuasa virus sekarang ni, benda yang itu boleh dikembangkan. Oh, uh, okay. InsyaAllah. Okay. Uh, kena ada kreativiti lah untuk tampilkan juga. Raihan dah berlampu buat pada zaman yang bukan teknologi besar, mm -hmm. kita juga perlu ada kreativiti. Sebut so, hmm. tentang power of influence, uh, power of influence kan? Eh? Hmm kita perlu cari solusi kalau kita fokus tentang satu sudut kan kita mm -hmm. asyik complain je why not oh macam saya punya konten pula <laughs> why not kita mm -hmm. cuba untuk apa orang kata uh, mencari jalan ataupun membuka jalan kepada mereka untuk menghafal mm -hmm. ataupun mengetahui lebih dalam tentang agama mm -hmm. eh terima kasih bang mm -hmm. so uh, dalam banyak-banyak hadis Nabi mm -hmm. sallallahu alaihi wasallam mm -hmm. salah satu tadi abang sebut balik waani walau ayah kan mm -hmm. selain daripada itu apa yang petikan hadis yang kena abang rasa Uh, best gila untuk kongsikan kepada kita semua. Okay, dalam bahasa Arab, tak dapatlah saya ungkapkan. Okay. Tapi, ayat yang sama diulang tiga kali. Okay. Jangan marah, jangan marah, jangan marah. Sebab itu, kalau ini bukan saya nak peropa, tapi saya ni jenis yang susah nak marah lah. Oh. Uh, maksud saya, Mungkin saya ni jenis tak makan daging ke apa ke. Maksudnya? <laughs> tak makan daging. Jadi orang kata kalau tak makan daging ni susah nak marah. Oh okay. Uh, jadi uh, bila berlaku kemarahan kan. Banyak jiwa yang terkorban walaupun tak mati. Hmm, kadang-kadang kita tengok kalau kereta tersentuh sikit pun ada yang turun terus lempang kan. Oh, betul. Kemudian kalau kita pergi restoran yang sesak ke, ada orang terlanggar ke, saya tengok ada yang maki hamun. Sebab saya ni jenis yang uh, boleh kata seorang yang sukakan kedamaian, suka yang diam, harmoni macam tu, saya tak suka bising-bising. Hmm. Jadi kalau orang yang cakap kuat-kuat tu saya, saya macam terganggu sikit tetaplah saya tak tak marah tapi a masing-masing kan saya suka tempat-tempat yang tenang macam tu tempat-tempat yang boleh kita healing Okay, jadi bila kita dengar orang marah kita pun rasa terganggu baik ke dengar orang mengamuk kan dia marah marah ni bukan hanya membakar orang tu tapi membakar dirimu sendiri bila marah ni kita tengok ramai yang kena cerai. Bila marah ada yang terbunuh. Bila marah ada anak yang tertikam ibu. Bila marah ada yang tertekan laju dia punya kereta sampai kemalangan. Dan bila marah ada yang sanggup sihirkan orang yang terdekat. Dan bila marah juga saya tengok ada yang sampai putuskan persaudaraan. Yang hilangkan diri daripada ibu bapa. Banyak marah ni membawa keburukan. Jadi saya rasa saya macam geram, saya rasa okey, kalau satu tu penting, kita akan ulang sekali kan. Mm -hmm. Kalau Ani mak marah macam mana? Suruh keluar kan. Mm. Ani makan. Pasal kalau mak ulang banyak kali maksudnya apa? Oh, maksudnya benda tu penting kan? Betul, ha? Penting. Makan lah Makan maksudnya ada keperluan untuk benda tu ditegaskan berulang kali. Jangan marah ni. Saya ingat sampai sekarang sebab diulang-ulang. Saya suka satu yang bersifat Anafora Oh. Maksudnya diulang-ulang. Macam puisi pun saya suka elemen dalam Anafora Sebab itu benda yang diulang ni dia akan terkesan di jiwa. Oh. Uh, kalau bermaksud kalau diulang banyak kali tu adalah yang penting tu. Oh, ya. Masya-Allah. So hmm. la tak tak apa eh. Jangan marah, jangan hmm. marah, jangan hmm. marah. Hmm. Tapi betul lah. Saya setujulah. Sekarang hmm. ni kalau kita tengok bulan 5, tak sebab saya dalam tahun ni ada kes bakar kan bunuh okay. dan bakar mm -hmm. saya terkejut sangat dengan cerita tu sebab dulu uh, dulu mm -hmm. Stanford Raffles uh, cerita dalam sejarah kan ada mm -hmm. uh, nak memurtadkan orang Islam Melayu eh ah mm -hmm. uh, depa buatlah potong perut masuk mm -hmm. kuncing hidup kan mm -hmm. tapi baru saya ingat tu dulu sekarang ni dah sanggup potong kemudian keluarkan janin seluk betul uh, saya kita cuba marah benda-benda <laughs> yang diizinkan syarak ya hmm. marah sebab orang baca Quran hmm. marah sebab masjid kita kena apa-apa rasa -apa. saya, saya, itu di bolehkan mengikut lunas undang-undang juga lah. Mm -hmm. Kadang-kadang terdapat report, okay, dia ni ada orang yang cuba kotorkan masjid dengan katakan khinzir ke. Mm -hmm. Ha, kemudian kita pun pergi tikam orang tu. Ha, dia marah tapi ada dia punya undang-undang juga. Solusi dia. kita ha, tak boleh jadi undang-undang rimba. Ha, oh, sebab, wow. sebab kita nak tunjukkan Islam ni bersyariat dan ada bersistem yang lengkap. Hmm. Terima kasih, Bang. Kalau ikutkan, um, <coughs> seandainya? Ah, ni soalan dia. Oh, sebelum ke soalan ni, nanti dulu. okey. Uh, sebut tentang isu yang tengah viral sekarang kan. Hmm. Isu Kawin uh, kahwin dua hmm. yang mana poligami lah kan. Hmm. Yang menjadi sensitiviti rakyat Malaysia khususnya wanita saya rasa. Dan benda ni tak silap saya lama dah berlangsung jadi saya nak minta pandangan abang sendiri lah ada satu statement mengatakan yang mana saat dia, dia kahwin dua sebab dia nak anak tu seandainya kahwin pertama tak ada anak kahwin dua contohlah kahwin <coughs> dua kahwin tiga kahwin empat tak dapat anak dia kata kahwinlah lagi jadi <coughs> apa pandangan abang sendiri betul ke kenapa betul ke poligami macam tu ke salanan <coughs> nabi ke apa kan ha, so silakan itulah saya sampai speechless lah nak ulas benda ni <laughs> <laughs> sebab itulah uh, bila kita buat macam tu ada orang yang yang akan menjadi hamba kita sebab dia punya matlamat ialah untuk mungkin anak ataupun waris uh, kekayaan ke apa tapi mengenepikan emosi wanita yang berjuang sebab bila perempuan itu stres uh, kau kau, kahwin dengan kau, tak dapat anak untuk tempuskan sekian, siap kau bermaksud macam dia nak lahirkan anak dalam keadaan dia yang stres mungkin hormon akan terganggu fikiran akan kusut jadi suami itu kan dilihat hanya sebagai Raja yang memerintah saja hmm. Tak ada timbang tara Tak ada memahami dia punya susah payah Mungkin dia seorang perempuan yang nampak sihat Tapi siapa tahu dalamnya ada keuzuran uh, Tubuh badan dia mungkin Tak mengizinkan dia untuk ini Sebab perempuan sekalipun dia mengandung Mungkin akan dia uji dengan Isu seperti uh, Placenta privia Maksudnya urin di bawah hmm. Kalau dia melahirkan pun Bayangkan dia melahirkan anak anda, Tapi dia sendiri akan mati hmm. Sebab dia mungkin ada masalah-masalah Mungkin nanti dia dah mengandung pun dia mungkin ada isu, uh, Misal kata kalau uh, apa mengandung dua luar rahim ke, mm. dia kena bedah semua. Kemudian kalau gogo, -go, dia kena cuci lagi yang prosesnya menyakitkan. Kalau dia nak beranak pun sekalipun kadang-kadang tak boleh beranak secara normal, mm. mungkin kena bedah tu pun ada kesakitan dia. Sebab itu ada yang ibu-ibu yang trauma selepas melahirkan anak, ada yang meninggal sebab kan wanita melahirkan yang, anak ni memang antara orang yang bermujahadah kan kesakitan itu memang dibuktikan oleh sains sekalipun. Jadi kalau kita menjadikan matlamat kita gunakan itu sebagai perhambaan kita lah untuk anak untuk sempurnakan keluarga, tidak ada matlamat yang sebenar dia untuk berkongsi rasa dan menikmati jeni dia. Mm -hmm. Menikmati takdir dia maksud dia kita kahwin, kita perfect couple tapi Allah akan uji kita ada anak. Terima tak ujian tu. Mm -hmm. hmm. Adakah statement tu statement yang dia bagi tu <coughs> mementingkan diri dia sendiri sebenarnya. Saya semua mahala ke arah itulah. Okay. Uh, sebab uh, Mereka Sebab ada individu yang kahwin second kenal orang ini hmm. Tahun yang ke-18 baru dapat anak uh, Bermaksud Baru-baru dapat anak Kahwin umur 22 Tapi umur 40 baru dapat anak Maksudnya hmm. Ada orang tanya uh, Cucu ke? Sebab kawan bila buat alumni hmm. Kawan tanya Cucu ke? Bukan ini anak pertama hmm. Padahal rambut dah putih-putih semua kan Tapi mereka uh, Itulah sebab mereka menikmati ujian ketiadaan hmm. berkahwin tapi dia uji tak ada anak maksudnya ujian ketiadaan lah seorang kahwin anak ramai tapi tak ada harta pula yeah. dia kahwin tapi dia meninggalkan orang yang wanita yang sedang berharap dan untuk beri tempoh masa untuk membina sesuatu hmm. tapi kalau dia gunakan uh, hujah dia ada sumber kewangan dan perkara yang paling suka kita nak buat ialah tentang berlaku adil sebab kalau kita ambil topik di Universiti Tenggung Nakahat pun ada penjelasan dia kan. Mungkin terpulang lah kalau ada pihak isteri setuju, dia setuju mereka sudi untuk poligami tu hmm. dan tak ada masalah untuk mereka, saya tengok ada juga yang berjaya. Tapi nanti takut pula uh, bila mana pihak ini kenakan syarat, ini pun kenakan syarat jadi tak wujud rasa harmoni untuk dia sebagai pemimpin. Oh. Habis tu kata, okay nanti kalau dapat anak, saya tak nak pandang anak perempuan tu. Ataupun nanti dia dapat anak Dia ada isu-isu lain pula Sedangkan ada juga Saya tengok yang sangat bahagia Kalau seorang peguam ni Dia ada Beberapa orang isteri Kalau balik kampung Isteri pertama Yang isteri kedua pun ikut sekali <laughs> Sampai macam tu sekali Terlalu bahagia Ataupun Atalah formula mereka gunakan Okay Sebut tentang okay. tadi tu eh hmm. Yang tentang isteri Pembesi <coughs> kedua Pada pendapat abang sendirilah Tentang poligami ni Apa dengar? itulah uh, kemampuan lelaki tu untuk kenalikan sebab ramai yang kita tengok uh, nak handle yang seorang pun susah yeah. uh, jadi dia, dia tak nak ambil risiko untuk yang kedua uh, mungkin dia tertarik yang kedua tu mungkin kerana apa kerana uh, kecantikan ke ke mm -hmm. kerana keseksian ke kerana keperluan dia untuk ada untuk nafsu ke uh, sebab uh, permulaan tu memang indah tapi kemampuan dia untuk istiqamah melayani keduanya sepanjang hayat dia. Sebab saya tengok ada kes juga uh, bila dah suami meninggal, isteri bergaduh di kuburan. Wah, oh, isteri-isterilah? Isteri-isteri. Uh, mungkin ada hal yang tersinggung ketika hidup. Ya. Yeah. Hmm, hmm. Ataupun ada hak yang tak dibagi sama rata. Hmm. Okey, isteri pertama lapan anak, harta dia katakan RM100,000. Uh, isteri yang kedua, seorang anak, harta juga sama juga. Adil ni dia bukan macam tu. Adil ni mengikut nisbah yang diperlukan dalam konteks kehidupan orang tu. Wow. Okay. Um, Ki, kita cucuk um, sikit. So, Abang Fitri sekarang ni, kalau ikutkan, um, satu dah kahwin kan? Ada kahwin. Uh, satu. Satulah. Ni. Satu. Uh, konsep hidup saya. <laughs> uh, Dari tajuk lagu. Okay. Aku ingin bercinta sekali saja. Wow. Okay. Faham. Um, so, memang... <coughs> iela bergantung pada individu kan tahap hmm. keadilan betul lah orang saya sebab Saya uh, sekarang baru kahwin hmm. dia tak la, tak tengok lagi journey perempuan tu macam contoh kes saya lah uh, isu saya dah gugur 4 kali lahir anak pun 4 kali <laughs> Okay Ish. kemudian uh, kami struggle untuk anak yang ketiga dia diuji dengan uh, urin di bawah okay. kalau Buang. eh urin di bawah ni maksudnya senang untuk oh. bleeding oh, dan gugur oh, yeah. walaupun kasar sikit Okay, keluar darah Itulah yang kami tempui ketika anak yang ketiga lah. Hmm. Jadi isteri saya ni kalau mengandung, uh, alahan dia teruk. Memang terbongkang terus lah, susah nak bangun. Jadi nak layan anak lagi, kemudian nak handle kandungan lagi. Saya rasa kena lihat dulu perjuangan isteri tu. Uh, lepas tu, timbang tarikan bagaimana. Uh, Misal kata kalau, ada juga yang DM saya, dia kata dia seorang wanita yang mencarikan isteri untuk suami dia. Wow. Sebab kita dia dapat suami yang terbaik. Dia rasa sayang kalau dia tak kongsi dengan orang lain. Memang saya terima DM begitu. Bukan main-main ya. Serius? Ha, dia kata suami saya dia terbaik. Dia da Saya dah dapat apa yang saya impikan. Wow. Saya teringin uh, ada perempuan lain yang senasib. Yang ingin terbela nasib mereka. Yang dapat nikmat yang sama. Saya pun screenshot itu dan kongsikan dengan beberapa individu lah. Wow. Ha, dengan majikan saya. Dan kami cuba untuk hubungi. Tapi sayangnya... Uh, masa itu kan mungkin dia punya IG apa ke uh, kena hack ke apa ke tak dapat okay. dihubungi tapi dia memang cari wanita yang bukan sebarang lah maksudnya yang soleha oh. yang dapat meramaikan lagi zuriat pada suami dia yang soleh tu okay. Uh, ada lain lah okay. sebegitu ada tapi sampai ada yang wujud persatuan lah Persatuan untuk mencari, mencari isi. madu. Wah. Wow. Ah. Uh. Wih, <laughs> segeruk lah saya dengar. Uh, tapi saya tak pasti lah berapa ramai jumlah dia dan apa semua. <laughs> <Okay>. Hmm. Okey. <coughs> hmm. Kita akan berehat kejap lagi tapi okay. sebelum berehat saya nak tanya abang. Okay. Uh, seandainya kita kan dapat jumpa nabi tu seronok kan. Macam abang sini dah pergi um, apa? Dah pergi tengok tempat-tempat para anbiya. Rasa mm. rindu tu mungkin sudah <coughs> ubat tapi mungkin tak puas lagi kan? Belum, betul, belum betul. puas. Mm -hmm. uh, jadi kalau lah abang diberikan peluang untuk dapat jumpa dengan uh, nabi kita apa perasaan abang? Rasa dan mungkin apa yang Abang akan nak cakap dengan Nabi ke? Nak buat dengan Nabi ke? Boleh tak? Betul lah, saya pun... Bila berlalu di hadapan makam baginda hmm. Dah tak tahu nak cakap apa lah baru... Berlalu di makam kan? Hmm. Kalau lah hmm. Saya memang orang semua teringin bermimpi bertemu Rasulullah kan? Hmm. Tapi... Kita takut... Uh, sebab kita masih lagi rasa... Kita ni banyak menyimpan rasa ketidakcukupan, rasa tak layak untuk itu. Uh, tapi sebelum menutup usia memang ada keteringinan untuk bermimpi bintang rasul. Sebab syaitan takkan menjelma kan dalam bentuk hmm. Rasulullah kan, hmm. bentuk Nabi. Uh, tapi tapi lah, bila pergi umrah, pergi ziarah makam baginda di Madinah pun, dah rasa cinta lah kan. Oh, nak luahkan tu pun <laughs> uh, macam air mata yang mampu bercerita perkataan saya saya tak mampu. Hmm. Itulah bila sebut hmm. tentang Nabi ni kita susah kan nak gambarkan hmm. bagaimana rasa rindu. Raja, hmm. Bersalah. Ha, dan saya pun sebenarnya doakan kita sama-sama kesemualah -sama hmm. kan hmm. dapat yang very do Nabi. Hmm. Kita dapat jumpa Nabi dalam insya-Allah. Walau, insyaallah. Hmm. Okay. <coughs> dalam khutbah <coughs> terakhir wahai Uy oh ya, nampak kita kita terus nak soalan Padahal kita nak berhenti tau. Lah. <laughs> ha dalam khutbah terakhir <laughs> Nabi Sallallahu <laughs> Alaihi Wasallam, apa pesanan yang paling awak rasa menggugah jiwa? Kalau ikutkan semua kan uh, sebab bila dia setiap poin-poin khutbah terakhir tu kan, mm -hmm. semua macam kita rasa macam kena tangkap. Mm -hmm. Sebab nak sempurnakan tu perlukan satu menjadah yang sangat tinggi. Ah uh, kita dapat elaborate yang mana yang paling terkesan. Tapi yang paling penting saya rasa melindungi lah. Saya ambil secara meluas je. Mm. Untuk melindungi. Saya lihat kalau kita pergi buat dengan NGO di luar negara, ramai yang hari ini ketika kita ni kembung perut makan yang mewah, yang viral semua. Ada yang lapar tak makan. Ada yang pengsan pitam, ada yang tak membesar, ada yang terbantut sebabkan kekurangan nutrisi. Uh, maksud saya, dalam kuantan lain, pesan baginda supaya kita melindungi yang lemah. kan. Hmm. Uh, jadi, ada setiap uh, yang lemah itu masih lagi tak dibantu. Kadang-kadang uh, kita ni uh, hebat baca Quran semua, kita rasa kita ni lah akulah pembuat kuantan yang terhebat. Tetapi kita tak turun padang untuk menyuapkan fakir yang sedang kelaparan. Hmm. Ataupun seorang ayah yang sedang buntu memikirkan rezeki apa dia nak suapkan untuk anak dia hari itu ataupun kita ni rasa kita ni memang dah khatam Quran banyak kali kan tapi ada seorang ada keluarga yang nak beli Quran pun mungkin tak mampu mungkin tak ada di Malaysia tapi mungkin di Kemboja ke di Afrika ke sedangkan kita dah tahu tapi tidak ada satu lorong usaha untuk sampai ke situ saya takut nanti itulah takut nanti ditanya dah tahu maklumat tapi langsung tak bantu, bantu. Ha, jadi saya melihat Pesan baginda itu sebenarnya untuk membina iman. Tetapi kita dah sempurna, kita rasa kita dah bagus tapi kita tidak membantu. Uh, bila saya tengok, saya cuba kaitkan benda lain pula. Kan? Hmm. Saya ambil contoh yang lain. Uh, saya tengok ada satu tarian sufi kan, dia macam ni kan. Saya tu kenapa macam ni. Rupanya tangan kanan ni untuk dah terima rahmat, kiri kembali memberi. Oh. Uh, dia, tak, dia tak macam ni. Dia, walaupun dia macam ni, kita berdoa macam ni. Tapi ada waktunya kena macam ni juga. Supaya okay, kau dapat rezeki, kau memberi. Kau okay, memberi balik. Oh. Uh, okay. Jadi kalau dari atas yang sufi itu dia macam bunga kembang kan. Mm -hmm. Bermaksud uh, kita ni sentiasa mendadah kelopak keimanan untuk terima <laughs> yang indah-indah daripada Allah. Mm. Tapi kelopak tu dia mesti datang bersama dengan embun. Embun itu perlu dipercikkan. Percikan itu perlu ada dengan keimanan, perlu disuburkan. Bila embun dah ada titisan embun kan, terima yang bawah ini, tanah-tanah juga akan terima kesuburan dia. Wah. Wow. Eh, <coughs> <Ayu> baru lagi. <laughs> Masya Allah. Hmm. Okay, kita cuba ambil daripada kutubah tu, saya kaitkan dengan Rumi, dengan puisi lama-lama, dapat dia punya tu. Maksudnya, yeah. memang kita tengok macam pepohon pun, dia mesti jatuh ke bawah mm. untuk menyuburkan yang akar tu. Kadang-kadang kita dia terima rezeki yang banyak kan, tapi dia macam ni, dia terkunci, tertutup, mm -hmm. ah, okay, untuk aku seorang. Betul. <laughs> Betul. <laughs> ah, dia tak ada yang nak, macam ni tu. Susah. Hmm. Nak bagi balik tu memang payah. Payah uh. nak bagi balik kan. Hmm. Sebab kita rasa kita... Kalau paling ingat. sus, paling senang pun saya ingat. Anggaplah kalau dapat seringgit, uh, 20 sen tu bukan duit kita. Oh. Sampai dia tolak zakat, Ialah. bagi mak ayah, ahli keluarga kita, masuk tabung masjid, bantu NGO yang Palestin ke apa. Kalau kedekut sangat pun seringgit kita dapat, 20 sen tu uh, kini bukan duit aku ni. Hmm. dah ada portion dia untuk orang lain. Rizki, dalam rezeki kita hmm. ada rezeki orang betul. lain kan? Betul. Hmm. insya So, anda anda semua jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ni. Sebab saya saya ada game untuk Abah Fitri. Saya ni lemah sikit babak game. Ah, itu kita akan tahu. Kita akan betul-betul drill. Hmm. Kita nak tahu lebih dalam tentang Abah Fitri. InsyaAllah kembali selepas ni. Sahabat semua, ini yang terjadi. Akibat barangan makanan semakin mahal sehingga kita tak mampu menampung anak-anak yatim yang terlalu ramai. Kos tanggungan pun semakin bertambah dan membuatkan pusat pelindungan anak yatim terpaksa mencatu makanan mereka untuk menampung kos pengurusan operasi. Sekarang ini, Yayasan Izi Prihatin menjalankan kempen tajaan barangan basah bagi lima buah rumah anak yatim bersama Yayasan Izi Prihatin. Sasaran lima rumah anak yatim ini akan mendapat bantuan bekalan makanan secara konsisten setiap bulan. Itu peranan mereka. Anda boleh bersama membantu dengan menyalurkan sumbangan ke nombor akaun yang tertera. Jangan lepaskan peluang bersedekah kerana sedekah itu banyak pahalanya. Tak kisah berapa jumlah sedekah kita sekalipun, yang penting ikhlas dan moga ianya membantu kita di akhirat sana. Jom menyumbang bersama Yayasan Izi Prihati. Kembali kita dalam rancangan podcast Borak Tarbiah bersama saya Ani Mohai sebagai hos anda dan juga panel untuk kita hari ini Abang Fatri Yahya. Yeah. Saya sukalah tengok baju jejak rasul tu. Ya. Yeah. <laughs> <laughs> Okey, untuk kali ni slot game ah. Kita akan mengenali dengan lebih dekat siapa Abang Fatri Yahya sebenarnya. Ha. Oh, Allah. Depan saya ada satu deck of cards dan saya cong dululah. Allah SWT. Dalam day of ni, kita ada macam-macam soalan berkenaan dengan profil diri kita lah. Okay. Uh, mungkin kenangan-kenangan ataupun tips-tips personal. Uh, jadi, saya memerlukan abang untuk... Uh, bukanlah. Itu juga. <laughs> kejap, kejap, kejap. Abang kena pilih. Kejap, kejap. Pilih. Nah. Bismillah. Pilih satu dan bacakan. Okey, itu yang meminat. Uh, sila. Ada tak perkara kesempatan yang ada sesal untuk buat? Yang menyesal lah tak buat benda tu? Hmm. Tuh tak Hmm. Uh, saya menyesal okay. <laughs> dulu tak ambil uh, subjek bahasa Arab. Okey, sebab? So, tu lah bila kita pergi negara Arab kan, bila kita pergi Syria semua tu kan, jumpa orang yang tenang perlu nak bercerita tapi <laughs> jadi bahasa macam tu je. Dah pergi banyak kali pun tapi tak ada improvement. Oh, faham maksudnya kan kita kena praktis kan bahasa Arab ni. Jadi hmm, um, itulah. Kalau hmm. macam ikutkan sekarang, abang ada kursus bahasa Arab ke atau tak sempat ke? Itulah dia kategori hangat-hangat sementara. <laughs> faham. Bila <laughs> <laughs> banyak kau kan. Kena praktis kan. Okay. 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 So apa perkara yang abang sesalkan? <laughs> adalah tak bahasa Arab lah tak banyak itulah bahasa Arab. Itulah ha, macam sedang itu ada kaitan dengan pekerjaan saya mm -hmm. jumpa macam nak cerita dengan anak pelarian ni semua tapi ya Allah Yalah. tak terkeluar. kan simbul jelah boleh Simbol. <laughs> okey saya pula Bismillah. okay apakah satu nasihat yang paling anda sukar untuk lupakan ayah saya bagi okey jangan sayang sangat nanti sakit sangat Oh. Time tu time saya tengah, saya tengah sakit lah tu. Hmm. So, dia, dia, nampak saya macam tengah terkulai kan. So, dia kata lah, itulah, dia dah cakap, jangan sayang sangat, nanti kau sakit sangat. Dan betul lah, benda tu sakit lah. <laughs> okay, Amal nak try? Satu lagi? Okay, boleh. Sila. Oh, dia tak nak ambil atas kan? <laughs> okay, bismillah. Bagaimana anda uruskan kesedihan? Ooh. Oh, kenapa dapat suara yang sempurna dengan diri aku ni? <laughs> Tu so, <laughs> saya macam nak tahu juga uh, abang kan cool. Itulah bab saya kalau sedih kan saya suka menyendiri. Isolate. Hmm, tapi bukan kadang bahaya kalau semua orang yang tak boleh handle. Okay. Takut nanti ada bisikan kan. Kalau sedih saya akan hubungi orang-orang yang kontras. Maksudnya? Maksudnya kita kan tengah bersedih siapa individu yang dia boleh Caya kita. Uh, dia boleh tukar point. Kena orang tu kan dia orang biasa je tapi dia pandai untuk uh, convert kita punya tu. Uh, POV lah. POV dia tu. Oh. Kena orang biasa je saya tak perlukan nasihat yang betul-betul buku. Saya nak nasihat orang biasa-biasa tepi jalan je. okay. Sebab tu saya pernah uh, apa? Pernahlah sedih juga kan, tiba-tiba saya nampak status WeChat, dulu saya ada WeChat untuk, sebab kita pergi China. kita berurusan banyak dengan WeChat tau. WeChat application. aplikasi? Aplikasi. Uh, okay, okay. Uh, jadi ada satu status mak rempit ni saya baca, uh, bahagia jangan terlalu dicanang, derita jangan terlalu diheboh. Okay. Padahal saya tengok dia ni mak rempit ni. Betul <laughs> betul. Dia dapat ni tapi kita tak, kita tak tahu siapa kan, kita main tengok je orang screenshot semua tu. Uh, jadi, saya ini perlukan masa sikit sebab saya ni susah untuk marah. Kalau saya marah, dia perlukan masa untuk reda tu. Hmm. Sama macam sedih, saya tak boleh sedih. Semua orang dia macam, okay, tak apalah bro, okay je. Tapi saya perlukan ambil masa. Uh, jadi saya perlukan kepada apa jumpa orang ramai, perlukan lain diri saya macam beli apa yang saya suka sedap-sedap ke apa. Ataupun saya perlukan berada dengan orang yang saya suka tengok. Uh, hmm. macam tak sebenarnya orang tu saya kenal ke tidak tapi saya tengok orang gigih berniaga ke mak cik jual pesan goreng ke macam dia tu beri aura happiness. Hmm. Uh, okay. Kalau kita bersedih kan, kita pun duduk dengan orang sedih, sedih tu kena jadi lagi panjang. <tuk> <Betul>. <tuk> tak habis lah. Okay, faham. Okay. itu, okay. okay, tu, tu ni eh. Ya. Hmm. Saya pula, sembilan okay. satu ialah atas. Alamak, asal apa <tuk> soalan ni? Okay. Apa hikmah yang anda dapat Melalui pengalaman Dalam hubungan persahabatan Aduh hmm. Macam tak tahu je Satulah dia hmm. okay, Satulah Satu hikmah yang saya dapat Dalam hubungan persahabatan ni Kita tak boleh expect Dia sayang kita Macam mana kita sayang dia hmm. Walaupun bersahabat Ya yeah, Walaupun bersahabat hmm. Sebab let's say Kalau kita nak expect Kita expect yang Kita sayang dia gila-gila Kita beri macam-macam Dan kita mengharapkan Dia berkorban Macam mana yang kita uh, Buat Mustahil Mustahil Saya kan dia. dalam persahabatan ni dia sama macam bercinta tapi tak samalah tahap dia tapi persahabatan juga perlukan komitmen ya yeah. hmm. sebab saya tengok ada orang yang memang baik betul-betul macam kata status dia orang sahabat dunia akhirat kan tapi tengok hujung-hujung clash kan nah. kenapa dia macam tu kan jadi saya pun uh, dalam sama macam pesan bapa anik tu uh, jangan buat musuh jangan terlalu rapat Wah oh. Oh, Sedana. kita memang sayang sahabat ni kan. Jadi tak buat musuh langsung, seorang musuh dah cukup untuk uh, sempitkan dunia kita. Oh, jadi saya ambil pesan seorang cameraman ni, jangan buat musuh, jangan terlalu rapat. Memang rapat kan tapi terlalu-lalu tu tak boleh juga. Sebab ada masa yang bimbang, orang yang rapat tu menjadi musuh yang paling kita benci. Sebab dia menyimpan banyak rahsia. Betul. Hmm. Itulah orang kata apa? Uh, ujian dalam persahabatan Apa? Rona. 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 Rona, <laughs> Rona kehidupan uh, dalam persahabatan. Hmm. Okay. Ah, okay. Abang Fikir. Okay. Last. Okay. Last. Okay. Eh. Last. Eh. Tak okay, nak ambil atas. Eh. <laughs> apa hikmah yang anda dapat melalui pengalaman dalam hubungan persahabatan? Eh. Dah. Ulang balik. Oh, okay, ulang balik. Saya oh. ada tahu. <laughs> okay. Satu lagi. Tak boleh. Tak boleh. Okay. <laughs> Apakah nama panggilan yang pernah orang panggil sepanjang hidup anda? Ya, yeah, saya nak tahu juga benda tu. Silakan. Tu dah lain lain <laughs> lain tempat lain panggilan. Okey, uh, kalau di rumah sebab saya ni anak lelaki yang bongsu nombor 9 daripada 10. Jadi kakak-kakak abang-abang semua panggil adik lah. Okey. Hmm, ayah saya panggil saya uh, nama lain juga. <laughs> Okey, apa tu? Tapi tak ada beritahu. <laughs> saya nak tahu. <laughs> <laughs> Tapi uh, di kampung orang panggil saya lain. Oh. Uh, di kampung, orang panggil saya A.G. Apa tu? Uh, A.G. lah. Sebenarnya? Uh, itulah mungkin nama saya dulu. Asal Asal-usulnya nama mungkin Hafizi kot. Okay. Uh, tapi orang panggil A.G. je. Kalau Fitri tu jarang sangat. Kalau kat kampung, tak ada orang panggil kot. Sebab formal kot? Oh. Formal kot. Hmm. Okay, anak bos saya panggil saya Pakcik. Okay, anak-anak panggil Daddy. Anak sejarah punya anak, panggil Tok Daddy. Tok Daddy? <laughs> Wah! <Wow. laughs> Okay, kalau ada orang panggil saya fat tu maksudnya kawan-kawan di sekolah menengah ataupun di universiti ataupun di tempat kerja. Okay. Fitri kan? Jadi, eh? okay, kalau Fitri, uh, kawan-kawan kampung dari sekolah rendah sampai ke form 3 je. Mm -hmm. Okay, nama tu. <laughs> kalau fat, okay, tahu daripada form 4. sekolah menengah? Sekolah menengah, rakan sekerja. Oh, okay. Fat. So, so, kalau kalau juragan, uh, teammate ataupun yang pernah kerja dengan saya. Okay. Uh, itulah, fact itulah. Uh, juragan. Juragan. Oh, wow. Uh. Saya so, <laughs> tak pernah panggil uh, dia dapat. Uh. Kalau close friend yang betul-betul uh, dekat ofis tu, uh, okay, juragan ke, pujangga ke. Memang uh. dia panggil sebegini tu? Uh, macam itulah. <laughs> okey boleh. Pada saya akan cuba terapkan untuk panggil saya punya boss Juragan. Just seronok lah nama tu kan? Juragan. Okey. So, okey tadi tiga, tiga dua. Saya last one Eh? Okey. Hmm. Bismillah. Apa kejayaan yang paling anda berbangga dengannya? Banyak tapi hmm. satu yang okay. saya rasa bangga happy sangat, uh, saya dapat buat orang tersenyum. Dan dia datang ke saya, dia cakap terima kasih buat saya kembali kuat. Cinta ke apa? Eh, tak, tak. Terima kasih? Bukan. Bukan. Dia uh, sebab saya kan saya tulis buku uh -huh. uh, dan uh, Kod saya itu orang DM, dia cakap terima kasih sebab dia ada nak mudahkan diri nak bunuh diri. Hmm. Uh, jadi dia kata antara kod yang dalam buku Anik itu buatkan saya rasa saya berhenti dan saya fikir balik, saya rational. So, thank you so much. Uh, lah. hmm. Itulah hmm. saya rasa... Lepas saya, apa it, ending dia? Ending dia... Uh, Bertemu lah? Belum lagi. <laughs> tapi tapi betul abang, lah menikah hmm. kan? True. Itulah bahaya sebab uh, lelaki ni dia ada... <laughs> Dia mudah simpati, nanti dia akan keliru simpati itu bersulam cinta ke mm -hmm. simpati semata-mata. Mm -hmm. Sebab takut juga pihak yang sana terima ya, sebagai signal awak mencintai. Mm -hmm. Eh tu dia bila kaunseling pulak kan? <laughs> <laughs> Boleh kat belakang, uh, insyaAllah. Okay. Mm. Uh, betul lah tu dan mm. <coughs> kita betul kena berjaga-jagalah uh, sekadarnya sahajalah kan. Mm. Uh, dan itulah antara buat yang saya, benda yang saya rasa saya seronok lah bila dapat orang datang dia bagi feedback positif tentang mm -hmm. karya saya. Betul okay. Okey. InsyaAllah kita dah settle. Okay. Nanti kalau ada lagi game, saya akan invite Abang Fethi nak Boleh. tahu lagi <laughs> lebih dalam. Okay? InsyaAllah. So, uh, kita akan berehat seketika kembali selepas ini dalam podcast Borak Tarbiah. Ada perkara yang anda hajatkan, nak mudah urusan. Antara tipsnya ialah bersedekah ramai yang ambil mudah perkara ni tapi hakikat sedekah itu sebenarnya memudahkan urusan seseorang sekiranya ada di antara kita yang berhajat insya Allah akan termakbul asbab sedekah kita yang paling best sedekahlah kepada anak yatim kerana Allah menjanjikan syurga bagi mereka yang menyentuni anak yatim bahkan jarak antara kita dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seperti dua jari sahaja di syurga nanti jom berkongsi rezeki bersedekah dengan memberi makan anak yatim bersama Yayasan Izi Prihatin melalui Kempen Tajaan Barangan Basah Yayasan Izi Prihatin menjaga 5 buah pusat jagaan anak yatim dengan menyediakan bekalan makanan setiap bulan Antara rumah anak yatim terlibat ialah Rumah Anak Yatim Tasawur Islam Perak dan juga Rumah Anak Yatim dan Asnaf Terata Umi Taman Melewar Batu Kips Antara barangan dapur yang diagihkan ialah ayam, ikan, daging, telur, sayur, beras dan lain-lain Jangan lepaskan peluang untuk bersedekah Semoga dengan sedikit sumbangan kita ni ia mampu memberi harapan buat anak-anak yatim dan asnaf yang diuji bahkan ini antara ladang pahala untuk kita tuai di akhirat nanti jom kita berkongsi rezeki kalau bukan sekarang bila lagi tuan-tuan klik link di bawah atau bank in ke nombor akaun yang tertera sedekahlah semampu kita Kembali kita dalam rancangan podcast Porak Tarbiah. Saya Ani Muhai sebagai host anda dan panel untuk kita hari ini bersama dengan Abang Fetri Yahya. Okey, Abang Fetri saya nak tanya soalan. Cuba Abang kongsikan macam mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam counter rasa sedih. Sebab sekarang ni kalau kita tengok kat sosial media, musim galau tau. Hmm. kan? Ramai akan buat status. Itu, hmm. ini, healing ke sana, ke sini. Nah, jadi, macam mana Rasulullah kau terasa sedih dan susah dalam hidup dia yang kita boleh jadikan pengajaran? Okay, uh, saya tak dapat berikan secara sumber hadisnya, tapi saya ambil secara general saja. Sebenarnya sejak pada terima wahyu, kan, sebelum terima wahyu lagi, ketika menerima perintah demi perintah, Rasulullah um, bersabar dengan proses. Okay. Ha, okay, kan, wahyu kan benda yang berat kan? Betul. Bila berat, ketika wahyu tu disampaikan oleh malaikat, ada goncangan tubuh, bukan hanya tubuh, tapi juga segalanya dalam kalbu seorang Rasulullah. Mm -hmm. Sebab dia juga manusia biasa yang takut berdepan dengan benda penting kan? Bukannya terima surat cinta, tapi ini, ni surat cinta dari langit kan? Kan heavy benda tu. Jadi, bersabar. Dan paling penting, ada orang sekeliling yang bersamanya. Dalam contoh Rasulullah, isteri baginda. Kesabaran untuk menyokong, kesabaran untuk memahami itu dan itulah tadi saya, saya suka tentang jangan marah tu. Jangan marah banyak selesaikan banyak perkara. Hmm. Okay, kemudian uh, mencari solusi untuk mengelak keaiban diri ataupun keaiban orang lain. Ya. Yeah. Sebab sengorang dia terhad ilmu dia. Tapi Rasulullah mampu untuk pergi berperang, cedera, berdarah. Dan pada masa yang sama, seorang yang sangat teliti di tempat tidur. Sampai kita begitu kan? Okay. Bermaksud, bila kita uruskan kehidupan, kita sendiri mudah untuk uruskan kesedihan. Rasulullah ada apa rutin yang ni praktiskan kalau sunnah sebelum tidur, contohnya? Hmm, masuk kaki. Masuk uh, wuduk uh, lah. wuduk. Okay. Dan Allah SWT. Baca tiga. Ah, uh, uh, betul. Tiga kulu semua tu kan? Mm -mm. Kemudian kena? Uh, apa uh, bersihkan. Okey, maksudnya bila kita sedih kadang terus aku ah, menonggeng, kidur. tidur, tidur, sedangkan uh, tidak ada dia punya adab-adab untuk tidur sedih tu. Okey, mungkin kalau kita wuduk tu mungkin banyak benda yang dapat kita dah makan. Okay. Kan, kan sahabat syaitan kan kalau berlarutan. Jadi wuduk entah ke mana. Uh, tiga kul cool tercampak ke mana, <laughs> uh, kemudian naik kerusi ke mana kan kemudian tempat tu pun mungkin dah kotor dia uh, melepak main game ke, ada sisa makanan ke terus tercampak macam tu je mungkin dia pun ingatnya dia kata, okey katakan dah malam dia fras sedih tidur, sedangkan ada hutang maksudnya hutang isyak belum dibayar oh, tidur dalam hutang, sedihnya tak terawat lah sebab ada benda yang tertangguh hmm. Jadi Rasulullah dah uruskan semua tu. Saya dengar kutbah ataupun daripada ceramah Tausiah di seberang Rasulullah, walaupun keadaan yang sakit pun dia tak tinggal yang tiga kul tu sebelum tidur kan. Maksudnya, bila diri dah dibersihkan. Sedih tu dia tak melekat lama. Oh. Rasulullah, manusia agung, diuji hilang ayah, ibu, anak benda yang jangan cerita benda ni dekat orang yang ada anak sebab dia punya trauma dan ketakutan tu tinggi. Anak ni memang dia punya dunia lah kalau nanti ani ada anak ya Allah tak dapat nak dibayangkan sayang kita beranak kan. Rasulullah hilang anak dan dia menyaksikan ketika dia hidup hilang anak kan. Tapi itulah dia sebab di dalamnya ada Al-Quran kan. Hmm. Dia punya dia ambil sedih tu secukupnya saja. Hilang isteri lagi. Berita complete lah ibu, ayah, anak. datuk, betul. isteri, anak, pak cik. Hmm. Macam mana? Itu dia lah, punya kesedihan tertinggi telah diuji pada Rasulullah. Tapi dia uruskan kerana adanya kefahaman tentang agama. Hmm, kefahaman tentang agama untuk... dan dia yakin bahawa perpisahan tu untuk Cinta. Mata dia je. Ya, betul. Uh, hati itu akan kembali. Hati hidup. Dan ...akan ada pertemuan lagi selepas itu. InsyaAllah. allah terima kasih bang. tu sangat saya ikut balik ayat, hmm. tapi pertama sekali sabar dengan proses untuk fasa-fasa healing kan uh, Fasa sekarang. healing fasa kita ni pernah kena cerca maki pun dah tak tahan kan. <laughs> Rasulullah berdepan dengan uh, benda yang bahaya sebab benda tu boleh membunuh dia. Kemudian ada orang nak bunuh Rasulullah lagi. Ancaman uh, bukan main-main ini -main. bunuh ni bukan main-main, hmm. sihir, kemudian uh, nak baling najis kotoran. Hmm. Saya rasa benda tu boleh menjadikan ya. Eh? Sebab kalau ikutkan dah terima amanah Allah, maksudnya akan dijamin lah dipelihara. Dalam peliharaan tu pun tetap akan ada ujian dia. Hmm. Apatah lagi kita ni kan akan ada sedih yang berpanjangan. Jadi kena ada juga uh, sahabat yang kita yakin boleh bercerita. Tetapi sebelum cerita pada manusia tu, laporkan pada pihak atas lah. Atas. Yang kuasa atas. Kan? Ah, okay. okay. baik. Sabar dengan proses. Ada orang sekeliling. Hmm. Uh, dua benda ni saya rasa boleh kita ambil. Banyak lagi tapi dua ni saya rekod balik. Sebab uh, ramai yang uh, DM untuk bagi minta tips kan macam mana untuk kita rawat diri kita hmm. uh, dan mungkin boleh gunakan lah mungkin okay, kalau ikut kan ada orang sekeliling untuk luar tu bukan senang tapi hmm. pastinya ada insyaAllah kan okay. di sana nanti baik uh, apa pesanan buat penonton di luar sana? Jangan cari kesempurnaan sebab itu memang tak wujud. Yang ada hanyalah proses untuk mencari sempurna. Wah. Okay, sempurna tu uh, di hujung, kita nak dapatkan dengan sempurna ni kan? Yang benar ni tak wujud. Ini hanya harapan, dia punya konsep, persepsi, motivasi saja sempurna ini. Mm -mm. Proses tu yang terpenting tu. Sama macam bahagia, bahagia macam Rasulullah. Dan dapat bahagia total tu tak ada. Betul. Sebab kita ni kan uh, turunan iman. Proses tu yang bahagikan. Aku cinta Rasulullah, okay. esok juga pergi majlis ilmu. Esok juga aku tolong anak yatim. Apa yang terkandung dalam kutubah terakhir tu untuk sempurnakan hak-hak mereka yang perlukan tu kita buat. Sebenarnya proses tu yang membahagikan. Hmm. Okay, hari ni jadual kita penuh. Um, uh, hari solat Jumaat di masjid ni. Minggu depan kita nak pergi masjid ni pula. Mungkin kita sini-sini berancang. Kemudian okay, hari ini nak sedekah ini. Kemudian uh, okay, apa lagi sunnah yang aku boleh buat yang praktikal di diri aku. Berperang, okay, itu bukan dah di zaman aku. kan? Jadi aku nak berperang dengan nafsu aku sendiri. Wah. Wow. Okay, hari ini hmm. aku tak mampu lah untuk ilmu-ilmu ni. Aku tak larat memang tak, belum bersedia. Okay, aku akan hidupkan sunnah aku di bilik tidur. Yang bersih, yang dihiasi dengan tiga kol tadi sebelum tidur. Kemudian aku ni kuat makan. Okay, tak apalah esok adalah hari sunnah. Aku akan makan berhenti sebelum kenyang. Hmm. Nah, tu proses kita lah. Tapi esok buat lagi makan balik. Hmm. Ada cheat day lagi. Jadi memang tak adalah yang sempurna tu. Sempurna macam Rasulullah tu uh, susah untuk dicapai. Tetapi nikmatilah proses-proses tangga-tangga menggapai kemuncak itu ya Masya Allah. Okay, saya so, nak kata <laughs> janganlah cari kesempurnaan hmm. tapi sebenarnya Aku tak jumpa nanti kita kita patah balik ke zaman jahiliah okay. dan bila kata apa uh, yang ada hanyalah proses sebab apa proses untuk cari kesempurnaan itulah sebenarnya membahagikan kan hmm. insyaAllah seronoknya kan hmm. itulah Nabi SAW taladan uh, yang terbaik kan hmm. seronok bila <laughs> dapatlah doakanlah saya pun nak juga dapat kesempatan macam Bafetri pergi ke hmm. negara-negara insyaAllah insyaAllah Pernah pergi Gaza? Gaza? Uh, tak lepas, tapi hmm. sampai, sampai Batu Magnis je lah hmm. Ada satu uh, video yang viral, yang tu lah hmm. dekat TikTok tak silap saya uh, Yang mana seorang ayah tu mengajarkan bila ada satu bom datang hmm. Bom jatuh, hmm. anak dia gelak, dia suruh ajar untuk gelak hmm. Saya rasa macam tu punya hati lah Siasa... Yang paling saya terkesan ni, uh, biasa sampai Sehari sebelum tu ada satu kes, hmm. budak kecil ni, perempuan, darjah satu, hmm. nak ambil bergula dalam poket dia. Hmm. Tapi Israel ingat, itu dia nak ambil bom, ditembak sampai mati. Hah? Wisss. Hmm. Dan dia mati tanpa pembelaan lah sebab siapa yang membela dia di tempat yang macam tu kan. Hmm. So, Kencang, eh? mereka boleh bunuh siapa saja yang mereka mahukan. Okay. Tapi, ialah mereka ni dikawal imigresen, udara, lautan, matawang, kehidupan, sekatan yang ada mereka ni hanyalah hidup dengan doa-doa ni -doa sebenarnya hmm. jadi kalau cintakan uh, Rasulullah cintakan juga umat ni yang tertindas lah dengan doa hmm. tak sampai susah, lagi bantuan pun bila ada channel dia ataupun rintangan dia mungkin tak cukup duit tapi kita masih ada dua ni lah ingatlah konsep ni Eh? kita. Jemuran rezeki kembali, kembali memberikan. Wah, seronoklah. <laughs> saya saya baru tahu tak sebab benda nampak. Mhm. Mm masya terima kasih abang banyak yeah. sangat abang kongsikan untuk topik Rasulullah mm -hmm. sallallahu alaihi wasallam dan kita. Dan saya sangat beruntung dapat mm -hmm. dipertemukan dengan abang Fitri. Ah uh, yang saya nak jumpa lama dah. Dekat TV3 je <laughs> tengok suara je kan. Mm -hmm. tapi dekat sini kita jumpa. Terima kasih abang. kasih banyak mengadang. Okey. Menyanyi sikit apa-apa. Lah. Ah nak nyanyi sikit. Ah okay. <laughs> satu. Okay, Saya suka lagu ni. Uh, lagu pasal Nabi lah kan? Okay. Lau uh, kana bainan al-habib Ladan al-qasi wal-qarib Min taibatin qabla al-maghib Talib al al-habib Saya rasa macam bila Itulah bila cakap pasal Nabi ni tak boleh lah Hati saya ada terima kasih bang. Ah, sudi datang insyaAllah Allah. Yeah. kalau ada segmen boleh tinggal. InsyaAllah. Allah. InsyaAllah. Insya Allah. Dan kepada penonton di luar sana, anda jangan ke mana-mana. InsyaAllah kita akan bersiaran untuk episod yang lain pada hari yang sama jam 9 malam bersama dengan panel-panel hebat uh, pada hari yang akan datang insyaAllah. Okey. <laughs> Itu saja. Terima kasih Abang Fitri. Ya. Yeah, kembali. Dan jumpa Uh, nanti insyaallah nanti wai sehingga oh assalamualaikum